PDRM amal merit tiada kuota kaum. KKM kenakan 120 juta compound kesalahan ubat. Rafizi desak pecat setpol PM Anwar. MIC dinasihat laksanakan keputusan Perhimpunan Agong. Kedah tegaskan tulis Cina hormat pelabur. Dan bekas setiausaha sulit kepada bekas Menteri Pelancongan dipenjara 6 tahun, denda 88 juta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Timbalan Menteri Dalam Negeri Syapsul Anwar Nasarah menegaskan tiada kuota khas ditetapkan bagi mana-mana kaum dalam proses pengambilan anggota baharu polis di Raja Malaysia PDRM. Beliau menjelaskan sistem pengambilan pasukan keselamatan itu berasaskan kelayakan sepenuhnya tanpa mengambil kira faktor bangsa. Menurutnya, pemilihan dibuat berdasarkan merit termasuk kelayakan akademik, tahap kesihatan kecergasan fizikal serta lulus tapisan keselamatan selaras dengan standard yang ditetapkan bagi memastikan hanya calon berkelayakan diserapkan ke dalam perkhidmatan. Setakat 31 Ogos tahun ini, PDRM mempunyai seramai 36,503 anggota dan pegawai awam. Daripada jumlah itu, 7,581 anggota atau 5.5% merupakan bukan bumi putera menurut Syamsul Anwar ketika memberikan penjelasan di Dewan Rakyat. Beliau berkata demikian sebagai menjawab soalan Ahli Parlimen Kelang Ganabati Rao Veraman yang meminta penjelasan mengenai komposisi kaum dalam PDRM. Dalam ucapannya, Syamsul Anwar turut menerangkan proses pengambilan anggota PDRM melibatkan beberapa peringkat termasuk hebahan melalui media dan saluran rasmi Permohonan berdasarkan kriteria skim perkhidmatan Suruhan Perkhidmatan Awam SPA serta ujian fizikal dan semakan rekod jenayah. Kementerian Kesihatan KKM telah mengeluarkan kompaun bernilai 120 juta berkaitan kesalahan melibatkan ubat tidak berdaftar. Langkah itu diambil sebagai sebahagian daripada penguatkuasaan di bawah peraturan 7(1)(a) Peraturan-Peraturan Kawalan Dadah dan Kosmetik PKDK 1984. Timbalan Menteri Kesihatan Lukan Isman Awang Sauni menjelaskan tindakan itu bukan sahaja menangani penjualan ubat tidak sah tetapi juga membabitkan pemantauan penggunaan media sosial dan platform internet yang digunakan untuk mempromosikan dan menjual produk farmasiutikal secara tidak sah. Beliau menambah penguatkuasaan turut melibatkan kerjasama antara agensi kerajaan dan pemantauan e-dagang bagi memastikan kepentingan pengguna sentiasa terpelihara. Dalam hari itu, Lukanisman turut memberi penjelasan mengenai strategi KKM menangani isu kekurangan bekalan dan kenaikan harga ubat-ubatan asas termasuk bagi pesakit kronik. Ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli menamakan setiausaha politik kanan Perdana Menteri Syamsul Iskandar Muhammad Akin sebagai individu yang menulis surat sokongan kepada enam kontraktor berkaitan projek pembinaan sebuah hospital tahun lalu. Katanya dalam satu video di Facebook, insiden tersebut sepatutnya menjadi ruang terbaik untuk Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim menunjukkan komitmen serius memerangi rasuah dan bukannya sekadar memberikan teguran kepada pegawai terlibat. Menurutnya, isu membabitkan Syamsul Iskandar bukanlah pertama kali berlaku dan beliau berpendapat pegawai itu wajar dipecat segera. Beliau menjelaskan bahawa Datuk Seri Anwar pernah memaklumkan kepadanya bahawa siasatan dilakukan dan hasilnya mengesahkan dakwaan tersebut benar. Namun, Rafizi si mempersoalkan mengapa tiada tindakan susulan diambil walaupun hasil siasatan memihak kepada aduannya. Setakat ini, laporan menyatakan bahawa Syamsul Iskandar masih belum memberikan sebarang ulasan berhubung dakwaan tersebut. Pihak Malaysia kini dilaporkan sedang berusaha mendapatkan reaksinya. Bekas Ketua MIC bahagian Sungai Siput, K. Manimaran menegaskan MIC seharusnya tidak menangguhkan keputusan untuk keluar daripada Barisan Nasional BN Bercakap kepada Sinar Harian, Manimaran menegaskan amalan sebelum ini membolehkan mana-mana usul yang diluluskan secara sebulat suara di Perhimpunan Agong dilaksanakan serta-merta. Beliau turut menambah pimpinan tertinggi MIC tidak sepatutnya mencari alasan dengan menyalahkan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi sebagai justifikasi untuk keluar daripada BN. Manimara juga menyatakan jika keputusan untuk meninggalkan BN didorong oleh kepentingan pribadi, ia akan menjadi kerugian besar kepada masyarakat India. Beliau menegaskan MIC perlu berterus terang dengan rakyat mengenai matlamat sebenar parti. Beliau menekankan kuasa menentukan jawatan kabinet kini terletak kepada Perdana Menteri dan bukannya Ahmad Zahid. Sco Industry dan pelaburan Kedah Haim Hilman Abdullah menafikan dakwaan bahawa penggunaan tulisan Cina pada batu asas Majlis Pecah Tanah Kedah Rubber City mencerminkan sikap kerajaan negeri yang tidak menghormati bahasa Melayu. Menurutnya, semua ucapan rasmi majlis dijalankan dalam bahasa Melayu dan bendera Kedah serta Malaysia dikibarkan seperti kebiasaan menunjukkan penghormatan terhadap identiti nasional. Kehadiran tulisan Cina pada batu asas adalah sebagai tanda menghargai pelabur asing yang terlibat dalam projek itu. Kenyataan tersebut dibuat susulan tularnya video di media sosial yang memaparkan menteri besar Kedah mendakwa tanah di negeri itu dirampas oleh bangsa asing. Beliau menambah kehadiran unsur tulisan Cina sama sekali tidak bermakna kerajaan menutup pintu kepada kaum lain. Sebaliknya, ia menunjukkan sikap terbuka negeri terhadap pelaburan antarabangsa dan usaha menjadikan Kedah sebagai destinasi mesra pelabur. Haim Hilman turut menyatakan jika benar kerajaan negeri menolak pelabur dari pelbagai kaum negara seperti Jepun, Amerika Syarikat, Eropah dan China tidak akan melabur di Kedah. Bekas setiausaha sulit kanan bekas menteri pelancongan seni dan budaya Muhammad Saifullah Muhammad Minggu Alliance Muhammad Hisham dipenjara 6 tahun dan didenda 8.8 juta selepas didapati bersalah terhadap 8 tuduhan menerima rasuah 1.77 juta berkaitan tender perkhidmatan pengiklanan kementerian itu pada tahun 2018. Hakim Mahkamah Session Suzana Hussein mengenakan hukuman itu selepas mendapati pihak pembelaan tidak berjaya mematahkan anggapan Seksyen 50-1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM atas imbangan kebarangkalian. Sepanjang prosiding, Muhammad Saifullah yang berkot biru dan berada dalam kandang tertuduh menangis teresak-esak ketika Suzana mensabitkan dan menjatuhkan hukuman berkenaan. Suzana turut memerintahkan Muhammad Saifullah yang pernah berkhidmat sebagai setia usaha sulit kanan Muhammadin Ketapi di penjara tujuh tahun jika gagal membayar jumlah denda terbabit. Mahkamah telah mensabitkan dia dengan semua tuduhan, seterusnya mahkamah mempertimbangkan mitigasi untuk meringankan hukuman dan juga mendengar hujahan pendakwaan bagi pemberatan hukuman. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.